Eh. Mana oi? Ikut dulu. Kasar pun ni. Kasar ni. Nanti ha ni tempat dia. Kena tu kat batu besar tu. Nanti lah. Jaya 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 ni. Okey, sini sini. Jaya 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 jaya. Belum ni, main video lagi, video lagi. Cuba jaya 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 jaya. Mantap ni strike. Pertama. Okey okey. Mantap. Okey. Ya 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 ya. Hai. Hai. Oi. Okey dah. Mantap terbaik. Kasau tu, kasau tu kau mah. Okey okey. Terima kasih.